Sudah tentu kerajaan negeri adalah salah satu penaja rasmi lah daripada 2009 ni. Sejak saya menjadi Exco Kerajaan Negeri, kita memberi sokongan kepada program ni dan kita dah lihat perkembangannya. Dan hari ini untuk makluman, hampir 1,700 pelumba yang akan hadir dalam kayuhan 2012 ni yang akan diadakan pada 15 Julai, seminggu sebelum puasa. Yang menariknya, saya difahamkan hampir 1,000 datang daripada luar negeri Perak. More than 1,000 come from outside Ipoh, outside Perak, state Perak. Nearly 600 come from Singapore. The other country like UK, New Zealand, Australia, Thailand, Indonesia, more than 10 country lah outside ASEAN also join this entry right this time around. So this is the 6th century right cycling. So I hope this time around we can achieve the Malaysian boat of record, more than 1,000 cyclists on the road. Yes, for long distance. Dia ada kategori dah ini Malaysia boat record, long distance ke, pelumba paling ramai ke. Pelumba paling ramai, saya ingat ada tempat yang ramai, tapi dalam bentuk kayuhan yang panjang, saya ingat 160 km ni, this is the only event yang ada 160 km.